Sesungguhnya kami berikrar dan berjanji untuk mentaati segala perintah dan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamu gagal sampai bila-bila. Jadinya tani mesti tingkatkan semangat dan berdoa kepada Allah. Taib, dengan itu, saya mewakili pelajar Prayu 2 Abu Taib Al-Lughawi ingin mengucapkan semoga maju jaya dan tahniah kepada pelajar-pelajar yang berjaya memasuki Sekolah Menengah Arab Laki-Laki Hasan Al-Bolkiyah. بالتوفيق والنجاح لكل الطلاب والطالبات الذين قد دخلوا مدرستنا المحبوبة ولا تنسوا الحكمة التي تقول اعقلها وتوكل أي اعقل أنك وتوكل على الله والمقصود ابدأ الدراسة واجتهد وتوكل على الله.